Bolehlah buat jamak qasar dan asar. Zuhur dan asar. Tapi kita bertolak lepas azan zuhur. Comel soalan. Sah tak jamak ke zuhur dan asar kalau kita sampai rumah sebelum azan asar? Boleh tak kalau kita sekalikan dua niat untuk satu solat sunat? Comel. Yang pertama, kita nak semayang zuhur dan asar jamak. Tapi masuk waktu kita masih di rumah. Kita duduk di tambung nak pergi ke Johor Bahru. Contoh, nak tolak pukul 2. Siap-siap beg di tambung ni duduk di rumah. Pukul 1:30 kapan? Allahu Akbar. Oh. Kita tak mau semayang lagi di rumah. Boleh tak kita nak jamak? Faham soalan, faham jawapan. Neh, kita masih di rumah. Nak semayang, nak musafir, nak jamak. Jangan sudah masuk waktu zuhur. Boleh tak jamak kosong? Dengar molek. Jarak syarat boleh. Kita jamak dan dengan syarat. Biar faham baik. Iaitu syarat yang pertama, mestilah jamak itu jamak takdim sahaja. Jamak takhir tak boleh. Kerana kita masuk waktu zuhur, kita masih berada dalam hak mukim. Jadi syarat pertama, jamak takdim. Baik, boleh jamak. Kita pun keluar daripada tambung pukul 2 tengah hari, sedangkan sudah masuk waktu zuhur di rumah. Kita semayang bila sampai di Tanjung Malim. Kita semayang pukul 3 petang. Syarat pertama, mesti jamak takdim. Syarat yang kedua, mestilah zuhur itu dibuat 4 rakaat. Tak boleh buat 2 rakaat. Kerana masuk waktu, kita masih di kampung, masih di rumah. Adapun semayang asar, boleh buat 2 rakaat. Faham tak lagi? Beres. Kemudian kita jamak. Lepas jamak sampai di rumah, tak masuk lagi waktu asar. Jawabnya tak payah semayang dah. Hak kau kata kena semayang balik, memang ada. Tapi pendapat yang lebih kuat, tak payah semayang dah. Kerana kita sudah menunaikan 2 syarat. Pertama, kita bermusafir. Yang kedua, kedua-dua semayang kita kerjakan sebelum masuk ke tempat kita bermukim.